yang mana perkongsian ilmu ini adalah bertujuan untuk sama-sama kita melihat sejauh mana kemampuan dan juga kemampuan kita dalam membaca Al-Quran secara bertajwid dengan menyempurnakan setiap hukum-hukum tajwid yang ada di dalam Al-Quran itu, termasuk dalam menyempurnakan sebutan-sebutan huruf Al-Quran. 28 huruf Al-Quran disebut dengan sempurna yang mungkin, ya. Jadi tujuan kita tidak lain bukan untuk memperbaiki diri, ya, memperbaiki diri kita. Dan perkongsian ilmu ini bukan bermakna saya mengajak bantuan, tapi sebagai sama-sama kita untuk bermuhasabah kita terhadap kesempurnaan dalam membaca Al-Quran ini memberi kesan, ya, memberi kesan dalam ibadah kita, memberi dalam solat kita, ya. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, setelah itu kita buka majlis kita dengan bacaan umum kita Al-Fatihah. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tentunya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala untuk surat ini tuan seperti biasa adalah digalakkan untuk melibatkan diri, ya, di dalam sesi tahsin, ya, memperdengarkan bacaan dan bacaan itu akan diperelokkan, ya. Dan perkara yang sama-sama kita perlu ambil perhatian dengan makhraj dan huruf, ya. Walaupun kita memahami ilmu tajwid, ya, tapi makhraj dan huruf ini adalah satu perkara yang sangat asas, ya. Dalam kita memperelokkan bacaan, makhraj dan huruf ini sangat penting. Sebab tanpa sebutan yang sempurna, maka tidak guna tajwid kita, ya. Tajwid ini memperelokkan secara keseluruhan bacaan kita, yang bermulanya daripada menyebut huruf-huruf Al-Quran dengan baik, menyebut huruf-huruf Al-Quran dengan sifat-sifat huruf itu sendiri, ya. Mana sudah maklum dalam setiap huruf Al-Quran itu, ya, disebut dengan cara yang sepatutnya dan elakkan daripada menyebut huruf Al-Quran secara sengau. Nah, sengau maknanya elakkan bacaan itu melalui hidung, ya. Bila melalui hidung, tuan-tuan, maknanya sebutan kita tidak sempurna, ya. Sebab huruf-huruf Al-Quran tidak ada yang keluar melalui hidung, melainkan hukum-hukum yang mengandungi ruhunnah ataupun dengung, ya. Bila dengung, dia keluar, itu bukan huruf, tetapi cara bacaan setiap kalimah ataupun ayat-ayat yang mengandungi hukum-hukum tertentu, ya, yang ada hukum dengung seperti idgham ataupun hukum-hukum usaha, ikhfa dan sebagainya, ya. Dia ada sifat dengung, ada dengung maka keluar daripada hidung, tetapi bukan bermakna daripada hidung secara keseluruhan huruf-huruf hijaiyah, ya. Bila kita amati betul-betul, maka kita akan dapati bahawa huruf-huruf ini akan keluar pada makhraj yang tertentu, ya. Jadi di bahagian rongga mulut tidak, ya. Dan sifat dengung itu akan melalui bahagian hidung. Contohnya mim syaddah dan nun syaddah, ya. Mim syaddah yang tidak ada melibatkan hukum
ataupun hukum ini berlaku tanpa ada sebab didahului dengan sebab yang seperti berlakunya non mati ataupun mati dan sebagainya, ya. Tapi hukum syaddah ini berlaku dengan kalimah itu, ya, kalimah yang ada tanda syaddah. Contohnya tumma, ya, tumma, ya, hukum idgham wajib al-ghunna, ya, idgham wajib al-ghunna, ya. Tidak ada sebab, maksudnya tidak didahului oleh sebab-sebab yang lain, ya, melainkan mim syaddah atau nun syaddah sahaja, ya. Jadi disebut melalui rongga hidung, bukan sebutan huruf tetapi gunnahnya itu, gunnahnya itu. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk malam ini kita akan berbincang kepada bacaan, ya. Jadi tuan-tuan yang belum berkesempatan ataupun sebelum ini mahu membuat tapi tidak masa tidak mungkin, maka pada malam ini kita berikan peluang kepada tuan-tuan, ya, kita sama-sama tuan-tuan mendengarkan bacaan dan kita akan berelokkan ataupun memperbetulkan setiap bacaan pada ayat-ayat yang kita baca, dan sekaligus kita akan terangkan, ya, hukum-hukum tajwid. Dan bagi rakan-rakan saudara-saudara yang sudah pun memahami ilmu tajwid ini, elok atau lebih elok kita kongsikan bersama hukum-hukum itu. Mudah-mudahan rakan-rakan kita atau saudara-saudara kita yang baru yang akan bermotivasi, akan terkesan, akan mendatangkan semangat baru, ya, untuk menguasai yang tajwid ini dengan lebih mendalam, insya-Allah. Jadi seperti biasa kita akan tuan-tuan digalakkan, ya, untuk membaca Al-Fatihah terlebih dahulu, dan surah yang tuan-tuan sendiri yang tentukan. Kalau kita tentukan, ya, di dalam surah As-Sajdah, ya, surah As-Sajdah. Kalau tuan-tuan mau baca surah As-Sajdah, itu secara umum, ya. Dan kalau tuan-tuan mau baca surah yang lain, ya, mungkin kalau baca surah As-Sajdah terlalu tinggi, ya, bacalah surah-surah daripada juzul Ammah yang kita boleh praktikkan dalam solat kita, ya. Supaya kita tahu di mana kelemahan kita dalam bacaan tersebut. Jadi waktu masa ini tuan untuk memperkenalkan bacaan. Silakan. Surah Al-Ahqaf. Bismillahirrahmanirrahim. كذبت ثمود وعاد
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل أتى لهم باقية. Mulai daripada Al-Haqqah. Kita dapat itu Al-Haqqah. Mad lazim kalim. Mad lazim kalim mutaqqal. Yang mutaqqal Sebab itu terdapat selepas huruf mad itu terdapat huruf yang bertasydid. Sama seperti walau ya, sama huruf. Jadi dibaca dengan agak berat. Al-Haqqah, Al-Haqqah. Sama dengan dibaca dengan cara baik. Jalan terusnya. Alif lam Qamariyah. Alif lam Qamariyah. Mana? Mal-Haqqah. Mal-Haqqah sama ya, mal-Haqqah mutaqqal. Wa ma mat bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat ya, dua kalimat yang berasingan. Teruskan. Wa ma adra qalqalah surah. Ra asli dan ra itu dibaca secara tebalnya dua harakat. Wa ma adra ya, baca tebal. Alif lam Qamariyah. Haqqah. Mad lazim kalim mutaqqal. Ya. Kadzabat Thamud. Ini huruf ta dengan huruf ta. Ya. Dia hukum idgham. Bukan menggam maksudnya tak mati bertemu dengan huruf ta. Kadzabat ta dibaca kadzabat, dengan dibaca kadzabat ta. Dibaca satu kali. Kadzabat Thamud. Huruf ta itu dengan huruf ta tidak juga memenangkan kepada huruf ta dan tidak juga memenangkan kedua-duanya huruf ta. Kadzabat Thamud yang disebut saja. Jangan ada kadzabat ta. Jangan dua kali, saja sekali. Jadi dalam mutaqaribain. Di dalam mutaqaribain. Tempat hampir, tempat yang sama. Ya, sifat itu hampir. Wa'adun. A itu mat asli. Duni. Tanwin bertemu ba. Iqlaq. Ya. Tanwin bertemu dengan ba. Mudah. Hukum iqlaq mudah. Sebab ada mim kecil di atas. Ada mim kecil yang ekor ke bawah itu hukum iqlaq. Jadi jangan cari lagi hukum lain. Bila tengok tanwin bertemu dengan ba, ada mim kecil di atas. Itu iqlaq. Maknanya tanwin itu atau nun mati itu ditukar daripada tanwin atau nun mati ditukar kepada mim bunyi. Jadi cara menyebut ada dua cara. Ada yang mengatakan rapatkan ini. Wa'adun. Ada yang baca, ada yang mengatakan renggangkan. Wa'adun. Satu dun. Dia ada renggangan sedikit. Tapi kalau kita mau praktikkan yang lebih halus, renggangkan. Sebab pada renggangkan itu satu perkara yang bukan
bukan mudah sebenarnya. Kalau rapat mudah, kalau itu sifat-sifat izhar. Baik, teruskan. Dari dalam kabarnya, empat asli, qari'ah. Juga lah. Apapun tahniah, ya, bacaan tidak begitu apa ni? Tidak bagus, bacaan bagus dan apa di sana dari seluruh dan itu nampak boleh tulisan dan hukum tajwid cuma masih tercari-cari. Ya, apapun kena sentiasa ada dapat apa ni berinteraksi dengan masyarakat, ya, berkenaan dengan hukum tajwid. Untuk kita mengingat hukum tajwid ini bukan mudah. Ya, kalau kita dalam kelas-kelas begini, dia beri terhad masalah. Ya, melainkan kalau kita sendiri memang mengajar, setiap hari kita mengajar orang, kita ajar orang, tidak ada masalah. Kita tidak nampak Al-Quran, kita tahu hukum tajwid di situ. Ya, jadi perlu kita berinteraksi. Maknanya kita ada berkolaborasi, maksudnya tidak ada sentiasa seorang dengar dan seorang menerangkan. Ya. Kalau kita sendiri-sendiri saja, ya, ingatan itu akan hilang, akan hilang. Walaupun kita faham, kita tahu, tapi bila kita jarang berinteraksi dengan cara ini, maka kita akan lupa dengan hukum tadi. Ya, baik. Terus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bacaan bersegi kelancaran sudah lancar, ya. Cuma sebulan secara umum, ya, latihan keterusan huruf qad. Ya, walau diusahakan juga, kita memang makan masa yang agak lama lah, ya, makan masa yang agak lama. Pernah latih dulu ada dua huruf qad itu kalimat al-maqdur dengan al-dhalin, kedua-duanya perlu disebut dengan sempurna, ya. Surah saja. بسم الله الرحمن الرحيم ألف أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يخرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك علم الغيب والشهادة العليم الرحيم الذي
Lam Mim. Ini apa? Huruf ini mad lazim harfi mutaqqal. Mad lazim harfi mutaqqal. Alif Lam Mim. Itu terdapat huruf lam dan mim, ya, yang kita tidak nampak, ya, tetapi dibaca dengan mengidghamkan. Nah, itu jadi yang mutaqqal, sebab ada hukum idgham yang tersembunyi di situ. Alif lam dengan mim. Lam mim. Mim tadi sudah bertemu dengan mim. Yang tidak nampak di sini, ya, yang tidak nampak pada kalimat ini. Jadi mad lazim harfi mutaqqal. Baik. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Tanzil hukum ikhfa hakiki, ya, berarti bertemu dengan zai. Tanzil, jangan dibaca tanzil ataupun tanzilan. Tanzilun, dia demo, jangan selalu duduk. Zi dan huruf besar dia terjadi dengan tanzilun. Al-kitab, al-kitab alif lam qamariyah, mad asli la raiba. Ini la raiba ni ada hukum apa tadi? Selain daripada mad asli, ini juga dikenali sebagai hukum lamun tarbiyah. Lamun tarbiyah ataupun hukum mad tarbiyah. Mad tarbiyah, ya, yang memberikan tarbiyah, kalau dalam bahasa kita pendidikan lah. Mad yang memberikan pengertian di sini menunjukkan bahawa la raiba, la raiba, tidak ada keraguan, ya, tidak ada keraguan walaupun 0.0001%, tidak ada keraguan. Maksudnya kitab Al-Quran yang tidak ada keraguan, walaupun hanya sedikit, walaupun sebesar darah sekalipun, tidak ada keraguan, tidak ada ragu, maknanya akan menggoncang kita punya akidah. Ini dalam ayat ini la raiba, sama seperti dalam soal Baqarah ayat yang kedua. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ya, baik. Raiba hukum li, mad li, la mad tabiyah, raibu li, fi ma'asli minal mir rabbil alamin. Mir rabbi bermakna benar idgham bila gunah. Idgham bila gunah bermakna benar mir rabbi, bukan tidak dibaca min rabbi ataupun tidak dibaca dengan min rabbi. Mir rabbi, ya, nun ini terus dimasukkan ke dalam huruf ra, seolah-olah tidak wujud huruf nun ini, tidak wujud. Mir rabbi dibaca mir rabbil alamin, ya. Baik. Dan seterusnya tidak ada hukum yang agak berat di sini, ya. Ayat yang pertama ini memang agak berat, ya. Selain daripada yang tadi surah Al-Haqqah itu dalam mad lazim kalim mutaqqal, yang ini mad lazim harfi mutaqqal. Ada 4 mad lazim, yang 2 harfi, 2 kalim. Baik, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim.
المستقيم Ta dulu baru Qa. Qal ihdinas siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم Ta mustaqim. مستقيم Ya, mustaqim. Mustaqim. Teruskan. صراط الذين Siratal ladzina صراط الذين jangan kok ya la siratal ladzina صراط الذين jangan kok la siratal ladzina la siratal ladzina صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب maghdubi alaihim مغضوب عليهم ولا الضالين ya jadi huruf Qa jangan buat berat dengan huruf ta ya pada ini ya kita dibiasakan juga huruf Qa dengan huruf Qa jangan tukar jangan siratal ladzina an'amta 'alaihim ihdinas siratal mustaqim terus ihdinas siratal mustaqim huruf ta sedikit ya Qa dengan ta sebabnya kalau kita terkecil sedikit dia akan berubah huruf ya kita yakin dengan huruf berubah makna juga turut berubah. Ini bacaan kita dalam solat, bacaan dalam solat dan menjadi perkara wajib, ya rukun. Rukun maknanya kalau kita mengerti, kita paham, ini rosak kalau kita usahakan. Ya. Tapi dalam keadaan begini, kalau seandainya berlaku kesukaran dalam kita, ya, tetapi berusaha juga untuk meneruskan, mencuba dan terus mencuba, ya. Kalau berlaku kesilapan dalam solat itu dimaafkan, ya, dimaafkan. Ya. Jangan kita sudah tahu salah, lepas itu nak mau sudah cuba, nak mau sudah ikut. Ya. Ini salah, ini yang salah. Kita sudah tahu salah, kita mau teruskan juga dengan kesalahan itu. Dalam masa yang sama kita faham dan berlaku kesalahan pada huruf akan merubah makna. Ini satu perkara yang tidak sehat. Sepatutnya kita buat, ya. Kita berusaha saja. Mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk menyebut huruf-huruf ini dengan baik. Ya, insyaAllah. Baik, teruskan. Surah. Ya. Surah Al-Ikhlas. Tak apa, ambil yang ringan-ringan. Jangan rasa-rasa dengan rasa bila kita ditetapkan surah, tidak semestinya surah itu jadi kita baca ya. Kalau rasanya berat, ambil yang ringan-ringan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Hanya perempuan ini Qul huwallahu ahad itu tepat. Yang tadi itu Allah itu ini tak tepat. Qul huwallahu Qul huwallahu ahad. Ini tipis. Qul huwallahu Qul huwallahu Qul huwallahu ahad. Sebut huwa Allah. Huwa Allah. Qul huwallahu ahad. Iya. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Walam yakun lahu ولم يكن له كفوا أحد ahad. أحد Ahad. أحد Ahad. Ahad. Sifat wujud kita pegang. Ya, maknanya dari awal tadi. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi praktikkan huruf hari Ahad. Yang dengan Ahad lagi, ya, Ahad. Hari Ahad. Baik. Di situ dalam ayat ini
kita didedahkan dengan hukum qalqalah. Yang hukum qalqalah. Ini hukum qalqalah lebih kepada qalqalah wusta dipanggil. Qalqalah wusta. Ya, wusta. Qalqalah kalau diperincikan lebih halus dia ada 4. Jadi 4. Yang basic 2 saja. Qalqalah sughra dengan kubra. Qalqalah sughra dia di awal-awal. Di awal-awal. Contoh pada ayat ini, lam yalid wa lam yulad. Di sini terdapat hukum sughra. Yalid wa lam yalid. Lam yalid wa lam yulad. Tetapi bila sampai di sini dia di wusta. Ya, wusta. Ya. Wusta apabila terdapat huruf qalqalah sebelum huruf qalqalah ini tidak ada huruf mat di sini. Tetapi kalau ada huruf mat dia jadi lain sedikit bunyinya. Ya. Dia bunyinya agak apa ni bila kita sebut dengan dia agak keras sedikit berbanding dengan yang wusta. Ya. Kalau kita lihat contoh yang lain. Okey. Contohnya fil mi'ad. Ada huruf mat selepas itu huruf dal, huruf qalqalah. Fil mi'ad. Fil mi'ad. Huruf alif, ain, alif dan dal. Mi'ad. Dia di situ baru buat hukum kubra. Ya, kubra. Dan satu lagi yang lebih berat yang dipanggil akbar. Akbar dia ada syaddah. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Paling keras berbanding yang lain. Ya, baik. Dan dalam ayat yang kedua, ayat 1 dan kedua, hukum nun wiqayah. Nun wiqayah dan nun bertemu alif lam dibaca dengan menggantikan ataupun dipanggil nun iwam. Tanwin ini dibaca dengan satu baris dan pada kalimat Allah ini ada nun. Qul huwallahu ahadun illa Qul huwallahu ahadun illahus samad. Nah, itu caranya. Ya. Kalau kita mau selamat, qul huwallahu ahad Allahus samad. Tapi kalau kita mau lebih hebat, kita baca satu nafas. Bila kita baca satu nafas, qul huwallahu ahad illahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi kita bila kita menunjukkan bacaan begitu, sudah ada nun wiqayah di sini. Qul huwallahu ahad illah. Ya. Baik. Apapun tanya atau percubaan, ya, cuba lagi dan terus mencuba, insyaAllah. Baik, dan teruskan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Selalu memang kalau Bismillahirrahman jadi Ar-Rahim yang terakhir. Aku banyakkan dia begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi begitu. Ya, sepatutnya huruf H kita sama. Maknanya kita kena adil. Ya, kita adil. Berlaku adil dengan huruf itu. Sebab di situ huruf H, di situ huruf H juga. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Teruskan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman. Ar-Rahmanirrahim. Cuba buka mulutnya. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ir-Rahim. Ar-Rahim. Teruskan ya. Teruskan. Maliki yaumiddin. Iya.
إياك نعبد Jangan وإياك jangan dipanjangkan sebab tidak ada waw. Iyyaka na'budu wa iyyaka نعبد وإياك na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini bacaan label yang kebanyakan, ya, label bacaan kebanyakan orang macam ini, ya. Jadi bila kita bertalaqi, ya, kita akan melihat kesalahan itu walaupun kecil, kita akan isukan, ya. Contohnya huruf ha tadi, yang seterusnya huruf ain, jangan ambil remeh dalam sebutan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayat yang kelima, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan ini peringatan, ya, bila kita baca jangan cepat tutup, jangan cepat rapatkan diri. Maliki yaumiddin. Bila kita baca maliki yaumiddin, cepat din, ya, din. Setelah itu kalau kita baca, dia ada heretan sedikit setiap huruf. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Dia ada heretan sedikit. Dan jangan cepat rapatkan diri, ya. Baik, teruskan. Ada surah mana? Al-Fatihah atau surah-surah ini. Surah apa? Surah Ar-Rahman. Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Allamal Qur'an. Khalaqal insan. Allamahul bayan. Allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bi-hisban. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. Alla taqaw وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام Lil anam.
للأنام. Ya, dengan cukup. Barakallahu azim. Baik. Ar-Rahman 'allama al-Quran. Ain. Bagi penekanan seperti huruf ain. Ya. Jangan pula huruf hamzah yang kita sebut ain. Lil anam, walaupun kita sedikit sebut lil anam, tetapi bunyi ain. Huruf ain yang sepatutnya kita bunyikan. Jangan huruf hamzah. Ya. Kalau allamal, jangan bilang baca allamal, la allamal huruf hamzah. Lil anam, walaupun kita sebut sedikit saja bunyi ain itu, tetapi menjejaskan makna. Yang sebab hamzah juga tidak ada bunyi yang begitu kuat berbanding dengan ain. Ain yang di tengah-tengah, makhraj dari huruf ha sama. Ha dengan ain sama. Ya. Jadi kita cuba nanti untuk menyebut huruf ini. Ain dengan huruf hamzah tidak ada masalah. Ya, hamzah. Dan jangan cemari huruf hamzah dengan bunyi ain. Ya, berubah. Bila berubah makna. Ya. Ada yang mau ditanya? Baik, teruskan. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ketiga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemaskan sebutan jangan lepas, jangan terlepas walaupun sedikit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ada longgar sedikit alif lam. Mematikan alif lam mematikan dengan tanpa kemas, kita agak kurang kemas, ya. Bila tidak kemas itu dia akan mengandung sedikit bunyi alhamdulillahi rabbil alamin. Ada bunyi satu nasi. Nah, itu hanya sifat qalqalah saja. Ya, qalqalah ini bukan huruf qalqalah, tapi huruf qamariyah. Bila qamariyah jelas mati alhamdulillah. Ya, teruskan. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط mustaqim dan mustaqim itu bukan, ya. Mustaqim ya ke belakang sedikit, ya, makhraj qaf itu ke belakang sedikit. Mustaqim. Nah, ya, mustaqim. Kita lihat huruf qaf. Nah. Ya. Bila kita mustaqim dia ke sini. Mustaqim. Ini mustaqim. Ya. Agak-agak kita tolak ke belakang. Macam kita belakang. Ya. Kalau orang sebelah guna sana senang. Kalau dia pakai gunakan ako. Jangan dia guna huruf qaf, makhraj huruf qaf. Tapi jangan pula
kalau kita kadazan itu kita masukkan dalam bacaan kita ala kadazan. Ya, kita baca ala Arab lah. Ya, jadi mustaqim. Ya, jangan dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu salah. Nah, itu memang jelas bunyi kadazannya. Iyyaka, nah, salah. Iyyaka. Ini mustaqim, mustaqim. Belakang mustaqim. Nah, tebal. Nah, memang agak ni rasa-rasa macam agak betul sudah sebutannya, cuma bunyinya itu kedengaran lebih cenderung kepada huruf kaf. Nah, jadi diubah begitu. Saya teruskan. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hukum izhar sempurnakannya bentuk yang paling mudah. Alaihim waladhdallin. Alaihim mati. Alaihim waladhdallin. Cuma jangan alaihim wala aja. Alaihim wa dan alaihim waladhdallin itu belum sempurna lagi. Belum sempurna izhar. Alaihim waladhdallin. Alaihim waladhdallin itu belum sempurna lagi. Ya, alaihim. Jadi huruf ain agak terabai bila sampai ayat yang ketujuh. Siratal ladzina an'amta. Itu ayat okey. Jadi bila masuk alaihi dua-dua ini akan longgar. Ya, jadi jangan longgarkan huruf-huruf ini. Bila kita sebut dengan betul secara keseluruhan, sebut dengan sama. Ya, sama juga yang seperti saya katakan kena adil. Ya, jangan huruf ini jadi ain sampai huruf ini jadi hamzah, sampai sini jadi ain, sampai sini ain jadi hamzah. Nah, kan adil kita sama rata, berbaris mati kan, dia baris atas bawah hadapan dimatikan, sama juga bunyi jadi betul. Baik, teruskan surah. Bismillahirrahmanirrahim. Huruf ha, ya, kasih tambahkan sedikit ya, ha. Baca orang kebiasaan, kan? Orang kebiasaan bagaimana? Maksudnya di tengah-tengah. Baik, terusnya. Mubarakah itu kaf. Jangan mubarakah. Mubarakah. Ingat. Mubarakah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amrun min indina. Inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbik.
العليم رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما. Ulang balik. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين إن كنتم موقنين Siapa dia? Muqinin. Muqinin. Mat asli. Ulang. إن كنتم موقنين Jangan dikurangkan. Sekalikan. Muqinin. إن كنتم موقنين Jangan macam seolah-olah mukminin. Nah, kalau mukminin itu digunakan hamzah, digunakan waw. Ya, muqinin. Nah, yang muqinin. Nah, kalau itu seolah macam hamzah. Ya, ini baca biasa saja. Waw mati sebelumnya bertanda baris koma. Ini mat asli. Ya, tapi kalau mukminin, itu bukan mat asli. Itu hukum lain pula. Ya, itu hukum lain. Baik, sallallahu alaihi. Baik, situ nampak ya, huruf kaf ditebalkan. In kuntum, itu ingatkan. In kuntum, hukum ikhfa. Baik, halim, ini hukum apa? Ya, mad lazim harfi mukhaffaf. Iya, ingat kita baca dengan halim. Tidak ada apa-apa yang berat. Huruf ha dengan huruf mim. Mim saja kita bacakan sampai berapa harokat? 6 harokat. Halim. Ini kena hati-hati. Sebab ada yang baca hama. Ya, jadi kita ini bertalak juga. Dengar belum? Ya. Ha dengan mim. Halim. Walaupun huruf tapi dipanjangkan sebab sudah ada mad lazim harfi mukhaffaf. Ya. Baik, teruskan. Inna anzalnahu dalam kawaid yang ketiga. Inna Wajib lahunna na'an. Madja ismun fasil. Ya. Mad bertemu hamzah dalam dua kalimah. Teruskan. Anzalnahu. Nun mati boleh dengan zai yang berhakiki. Zalnahu. Izhar. Sini izhar mutlak. Ya, nun mati dalam mati bertemu dengan nun dalam satu kalimah. Nah, mutlak selain daripada itu. Ya, baik. Fi lai latinmu tanwin bertemu mim. Idgham ma'rufun mubarakah. Kita matikan sebab itu terdapat tanda waqaf. Apa itu? Waqaf jaiz. Nah, jaiz ini harus berhenti. Kalau tidak mau berhenti boleh, tapi sempurnakan hukum yang ada. Apa? Tanwin bertemu dengan hamzah jadi izhar harfi. Ya, kita mubarakatin inna. Ya. Kunna inna kunna hukum wajib al-gunnah. Nun syaddah. Ya. Mulimi nun mati bertemu dengan dal. Ikhfa hakiki mulimi. Mad'arif disebut. Ya, maksudnya di sini nun yang ada di akhir ini kita matikan dengan otomatis, dengan secara tidak langsung kita matikan dia. Ya, inna kunna mulmimin. Sama seperti dalam surah Al-Fatihah. Ketujuh ayatnya semua hukum yang ada mad'arif disebut. Baik.
yang lain bukan, kecuali ayat yang ketujuh tadi lah. Ya, ayat yang ketujuh ni jangan kita perhatikan. Jangan mu atau mu ini biasa saja, sebutan biasa. Ya, dia kecuali kalau di atas waw ini ada hamzah. Nah, kalau ada hamzah itu maknanya waw tidak berfungsi. Hamzah yang ambil peranan. Ya, tapi ini tidak ada hamzah yang dibaca ini, dan mungkin ada di antara bacaan ataupun wajah-wajah bacaan yang membacanya dan mungkin ada yang baca begitu. Ya, sebab kita ini yang kita baca ini satu daripada tujuh wajah bacaan, satu daripada tujuh. Maknanya satu ini pun kita belum selesai. Banyak yang kita harus selesaikan. Ya, jadi dalam ayat ini, ayat yang ketujuh ini kita baca dengan biasa saja secara ma'asli ini. Nah, kita dulu qaf itu kita sebut dengan sempurna. Qaf muqini. Nah, baik. Tanya. Ada lagi? Seorang lagi coba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk perhatian kita bersama, setiap huruf Al-Quran, tulisan yang ada tanda mati di atas itu menunjukkan jika mati dengan kemas, matikan huruf itu secara kemas. Ya, kemas. Bukan saja kerana itu hukum izhar, tapi kena disebut dengan kemas dan tidak berlaku apa-apa lantunan walaupun sedikit. Ya. Tadi pada ayat yang ke-6, ihdinas sirat. Di sini huruf ha dimati dan mati dengan kemas. Ihdinas sirat. Jangan ada ihdina. Ada sedikit pun dikira tidak kemas sebutan. Baik. Yang seterusnya pada ayat yang terakhir, ulang harakat. Ya, hukum mad lazim kali ini mutaqqal. Ya, dan dalam harakat li ini kita boleh baca 4, boleh baca 6, boleh baca 2. Tapi bila kita daripada awal bacaan tadi, kita baca dalam 4 harakat, maka kita tidak baca 4 harakat yang mad alif disebut. Ihdinas siratal mustaqim waladdallin. Di situ jangan dibaca pendek ni. Yang ini adalah baca-baca. Itu 6 harakat. Ya, 6 harakat. Baik. Seterusnya surah Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliya din. Subhanallahul azim. Baik. Pada ayat yang kedua terdapat hukum jaiz, mad jaiz munfasil. Kurang-kurangnya 4 ataupun 5 harakat. Ya, tetapi dari baca 2 harakat, tidak ada masalah 2 harakat. Ada ulama surah yang membaca 2 harakat. Ya, tidak ada masalah. Boleh baca 2.
tetapi standard untuk hafal asif 4 ataupun 5 harakat, 4 atau 5 harakat. Ya. La a'budu. Dan bila kita membandingkan ayat yang ketiga dengan qalqalah, ya, dengan qalqalah, ma a'bud, a'bud, bila bandingkan bud, namun jangan a'bud, kalau a'bud itu jadi akbar, qalqalah akbar. Di sini jatuh hukum qalqalah wusta, wusta sebab tidak ada huruf mat sebelumnya. Ya, kalau ada huruf mat dia akan keras sedikit kepada yang wusta. Baik. Dan begitu juga dengan ayat yang kelima, ya. Dan ayat yang keempat ini, wala ana 'abidun ma 'abadtum. Ini sekali lagi hukum mutaqaribain. Dan dengan ta ma 'abadtum, tidak jatuh hukum qalqalah di sini. Ya, dibaca ma 'abadtum. 'Abadtum tidak diqalqalahkan. Kalau diqalqalahkan ma 'abadtum. Jadi kalau ini kita baca ringan saja. Ma'abadtum sekali saja. Abadtum. Itu rubda dia huruf. Ma'abadtum. Ya, baik. Bacaan sederhana. Ya, sederhana. Boleh ke depan, insyaAllah. Baik, sekadar itu sajalah ya untuk buku ini. Dan tuan yang ingin mencuba dan saya kita akan lagi insyaAllah ke depan, ya. Kita akan berinteraksi dan seperti yang kita maklumkan sebelum ini, bagi tuan yang ada kemahiran, sudah ada kefahaman tentang tajwid, kita kongsikan ilmu itu, ya, dengan menerangkan semula. Dengan menerangkan semula ini akan menguatkan ingatan kita dengan hukum tajwid yang ada. Ya, bukan sekadar kita tahu bacanya, ya, tetapi kita tidak boleh keluarkan hukum itu sendiri. Kita kongsikan dengan kata-kata kita. Ya. Sebab kalau kita tidak buat seperti ini, ya, bila nanti, ya, kalau di luar sana, adakah kita berinteraksi dengan cara begini? Hanya waktu-waktu ini saja yang masa yang ada kita gunakan, ya, kita kongsikan. Kalau mungkin berlaku kesilapan, mungkin hanya pada ada istilah-istilah, ya, dia ada perubahan sedikit saja seperti dari qalqalah. Ya, kalau berbuat mungkin sebelum ini, ya, mendengar qalqalah dua saja, tetapi ada pula lagi qalqalah wusta, ada lagi qalqalah akbar. Sebenarnya dia ada perbezaan setiap qalqalah. Ya, jadi tuan-tuan yang melihat Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan hadirat kita pada malam ini akan diberikan ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala dan senantiasa diberikan kefahaman dan juga diberikan kekuatan kepada kita untuk mengamalkan bacaan-bacaan Al-Quran dengan cara yang betul dan cara yang terbaik. Mudah-mudahan bacaan itu akan menjadi syafaat kepada kita. Jadi kita tambahkan dengan bacaan surah Al-Nas dan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.